Surat 262 Surah Al-Hijr 262. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Surah Al-Hijr, surat 262. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Rubama yawaddu alladhina kafaru Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Wa ma ahlakna min qaryah illa walaha kitabun ma'lum. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Wa qalu ya ayyuhalladzi nuzzila alaihi
نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون الحمد لله. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai dengan Bismillah. Alif lam ra. Lam tu malazim. Lam harfi. Lam tu panjang 6 harakat. Alif dengan ra dipendek. Alif lam ra. Ra tu 2 harakat. Tilka ayatul kitab. Walah ba. Kitab wa Qur'anin mubin. Rubama, itu rubama bukan rubbama. Ra yang sadar bukan ba.
Rubama yawaddu alladzina kafaru law kanu muslimin. Law kanu muslimin. Zarhum. Ratban zat nipis. Zat lembut. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u. Dua rakaat ke bantu. Sambung pun dua rakaat juga. Wa yatamatta'u wa yulhimul amal. Amal lam dia nipis. Fasawfa ya'lamun. Fasawfa ya'lamun. Ain. Ya'lamun. Macam pertama. Yang kedua, wa ma ahlakna. Wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Kitabun ma'lum. Ma tasbiqu min ma huruf bibir. Ma tasbiqu. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha. Ma tasbiqu min ummatin. Izhar. Bunyi jelas. Tin tu. Walaha kitabun ma'lum. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Wa qalu qaraka. Lu pun sama juga. Ya tu. Wa qalu ya ayyuhalladzi. Ya panjang. Bagi 4 jaiz kan. Ya ayyuhalladzi nuzzila alaihi. Nuzzila. Zai tu dia sandah. Nuzzila alaihi dzikru innaka lamajnun. Innaka lamajnun. Law ma ta'tina. Jadi bacaan yang kedua. Pertama tadi pasal Ya'lamun kan. Bacaan kedua Nuzzila alaihi dzikru innaka lamajnun. Yang ketiga law ma ta'tina. Law ma raka. Law ma ta'tina bil malaikah in kunta minas sadiqin. Ma nunazzilu. Ma raka juga. Ma nunazzilul nul maksudnya kalam malaikat. Ma nunazzilul malaikata illa bil haqq. Bil haqq. Wa ma kanu idzan munzarin. Jadi bil haqq tu tengok ada sadah kan. Bil haqq dia kena ada lekat tu bil haqq. Jadi dia cara bacanya tu kan. Itu bacaan yang ke mana tadi? Mamakanu idzan munzarin. Inna lagi. Inna bacaan ketiga lagi dia. Sama tadi sampai ke sawfa ya'lamun, yang kedua majnun, ambil yang ketiga sampai lahafizun. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Ketiga.
Yang keempat mula daripada walaqad. Walaqad arsalna min qablik fi syiya'il awwalin. Fi syiya'il. Shi tu dengan lidah. Shin tafashi. Syiya'il ain. Syiya'il awwalin. Wa ma ya'tihim min rasul illa kanu bihi yastahzi'un. Kadzalika naslukuhu fi qulubil mujrimin. Bacaan keempat. Kelima, last kan? La yu'minuna bih wa qad khalat sunnatul awwalin. Walau fatahna alaihim baban minas sama' fazallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Ini bacaan pertama hingga ke fasawfa ya'lamun. Yang kedua hingga ke majnun. Yang ketiga hingga ke lahafizun. Yang keempat daripada walaqad hingga ke mujrimin. Yang kelima habis la yu'minu hingga habis mashhurun. Wallahu a'lam bissawab. Okey, sudah baca 4 dulu kan? Pelan-pelan tak apa. Pendek aja tu. Tilka ayatul Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin zarhum wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa. Okey. Kamu wa ma ahlakna. Oh, ya Allah. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Okay. Kamu lauma ta'tina bil harkat lauma ta'tina bil malaika lauma ta'tina bil malaikati bil malaika bil malaika in kunta minas ma nunazzilul tak ada bi ma nunazzilul malaika
وما كان ظاظا منظرين إنا نحن نذكرا إنا نحن نزلنا الذكر وإنا نحن وإنا له لحافظون. Semua. ولقد أرسلنا شيع الأولين فما يأتيهم يلبسون في قلوبهم لا يؤمنون به فظلت سكرت أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام تلك آيات الكتاب وقرآن ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون سلام لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمن سمو لا يؤمنون به وغلقنا السنة الأول ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يبعثون لقالوا إنما
أبصارنا بل نحن قوم بل نحن قوم مسحورون. Sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin ربما يود الذين كفروا لو كانوا Zarhum يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون بسم الله الرحمن الرحيم ألف تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين فهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون Sambung. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون
Sila. Lau ma ta'tina. Ma nunazzilul zikra. Sila. Sambung. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب الحجر في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون أبصارنا بل نحن قوم مسحورون Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, awal suratul Hijri, yaitu satu surah yang ke-15 dalam tertib surah dalam mushaf. Dan suratul Hijr dikategorikan sebagai surah Makkiyah, yaitu satu surah yang turun di Mekah. Allah Subhanahu wa taala membukanya dengan huruful muqatta'ah, yaitu alif, lam, ra. Alif, lam, ra, huruf muqatta'ah yang dia baca dengan nama huruf tu, yaitu alif, lam, ra. Jadi kalau kita tengok ketika mana Allah Subhanahu wa taala menyebut ataupun berfirman dengan alif, lam, ra, seolah-olah tahaddi, yaitu menjadikan satu amaran ataupun disebut dengan cabaran kepada orang yang tak percaya kepada Quran. Fa'tu bimislih, datangkan sama seperti mana Quran tu, yaitu huruf dia seperti mana huruf yang kamu perkatakan, seperti mana huruf yang kamu tulis, alif, lam, ra. Dan makna dia apa? Allahu a'lam. Makna Allah yang mengetahui makna huruf alif, lam dan ra itu. Jadi nama dia huruful muqatta'ah dalam Quranul Karim. Huruful muqatta'ah ada 14. Huruf ada 14 huruf dalam Al-Quran Karim. Kalau digabungkan dia nasun hakim qati' lahu sirrun. Nasun hakim qati' lahu sirrun. 14 huruf je lah. Semuanya huruful muqatta'ah. Dan termasuklah alif, lam, mim, qaf, nun, alif, apa nama? Qaf, ha, ya, ain, sad, kan? Banyak Al-Quran sad, alif, lam, mim, ra termasuk ni, kan? Jadi semua 14 huruf muqatta'ah, maka digabung nasun hakim qati' lahu sirrun. Itu dia apa nama kumpulan 14 huruf tu. Jadi tilka ayatul kitab wa Qur'anin mubin. Tilka ayatul kitab. Allah Subhanahu wa taala ketika mana membuka dengan huruful muqatta'ah, yaitu alif, lam, ra, tilka ayatul kitab. Inilah kata Allah, inilah satu surah ataupun satu ayat ataupun kitab. Kitab ni ialah Al-Quran. Mana ada kitab Al-Quran? Iaitu himpunan helaian-helaian ataupun lembaran-lembaran menjadi satu sebuah kitab. Wa Qur'anin mubin, yaitu Al-Quran yang dibaca, yang memberikan penjelasan. Quran. Jadi Quran ni ketika kita baca, dia akan memberikan penjelasan kepada kita.
penjelasan mengenai halal dan haram, penjelasan mengenai perbuatan yang boleh kita buat ataupun tidak boleh kita buat, nasihat-nasihat dalamnya terkandung mubin, jelas. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Kemudian bagaimana pula ketika mana orang kafir berhadapan dengan Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada kita, Quran ini satu ayat, satu kitab, dan memberikan penjelasan kepada yang nak mencari penjelasan. Beri hidayah kepada orang yang mencari hidayah. Siapa yang nak menginginkan hidayah, kan? Lepas tu Al-Quran ni pula, kan, adalah sebagai kitab, kan? Rubama yawadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Orang kafir itu kadang-kadang menginginkan sekiranya mereka dahulu di dunia menjadi orang muslim. Sebab rubama, ketika mana ni? Ketika mana mereka melihat azab, orang kafir ni, ketika mana mereka melihat azab Allah Subhanahu wa taala, yawaddul ladzina kafaru, mereka menginginkan law kanu muslimin, kalaulah mereka dulu di atas dunia menjadi orang Islam, orang muslim. Sebab apa? Sebab ketika mana di akhirat orang yang beriman kepada Allah, dia letak dia istimewa, diistimewakan oleh Allah, mana khas. Ashabul yamin, golongan kanan. Golongan kanan ni telah pun dinampakkan surga, dan pintu surga telah pun dibuka. Dalam masa yang sama, golongan ashabul shimal, golongan kafir ni, mereka melihat ahli surga telah dibukakan surga kepada mereka, pintu surga pun telah dibukakan, dan dalam masa yang sama mereka melihat neraka dan pintu neraka pun telah dibuka kepada mereka. Ketika mana melihat semua, dan maka ketika mana mata-mata yang melihat, sebab itulah yawaddul ladzina kafaru, maka mereka menginginkan, teringin, mereka maka yawaddul ladzina kafaru, teringin ni ketika ini angan-angan je lah, mana boleh terjadi pun, kan? Dia kata apa? Lau kanu muslimin, kalaulah kita dulu menjadi orang Islam, kan? Pasal apa? Nampak dah, kan? Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhimul amal fasawfa ya'lamun. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala ketika mana menceritakan akhirat ni, keadaan orang kafir ni, mereka menginginkan mereka menjadi orang Islam. Sebab itulah Allah berikan beritahu kepada Nabi, zarhum ya'kulun, biarkanlah mereka di dunia ni. Sebab apa? Akhirat pasti akan menanti, menunggunya. Biarkan mereka di dunia ni makan, minum, bersenang-senang, dilalaikan oleh angan-angan kosong mereka. Pasal apa? Kelak mereka akan mengetahui akibat perbuatan mereka. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, biarlah mereka ya'kulun, mereka makan apa yang mereka usahakan, makan, tidak bersyukur kepada Allah. Wa yatamatta'u, biarlah mereka bersenang-senang hingga mereka melupakan agama. Wa yulhihimul amal, biarkan mereka berangan-angan kosong. Ketahuilah, fasawfa ya'lamun, pasti mereka akan mengetahui akibat perbuatan mereka. Wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Allah Subhanahu wa taala satu menetapkan suatu ketetapan, wa ma ahlakna, dan kami tidak membinasakan suatu negeri melainkan sudah ada ketentuan yang ditetapkan baginya. Maksudnya apa? Allah tentukan dah, Allah tetapkan dah kebinasaan kepada mereka. Jadi setiap kawasan, setiap negeri, setiap tempat yang Allah binasakan makhluknya, padanya Allah tetapkan dah satu ketetapan. Allah beritahu dah siapa yang mendapat azab dan sesiapa yang akan selamat daripada azab itu. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Tidak ada satu umat pun, tak ada satu orang pun yang dapat mendahului ajalnya
dan tiada pula dapat meminta penundaannya. Tak ada seorang pun yang boleh menyegerakan ajal, ketentuan matinya, dan tak ada seorang pun yang boleh menangguhkannya. Sebab apa? Sebab setiap kita ni ada ketentuan ajal kita. Masa kita atas dunia ni ada. Jadi setiap kita ni telah dituliskan oleh Allah. Kita duduk berapa lama dah dunia ni, berapa tahun kita duduk atas dunia ni, berapa banyak makanan kita makan, berapa banyak minuman yang kita minum, dan kita sampai mana kita pergi di muka bumi Allah ni. Allah tentukan dah. Kan? Di mana kita duduk, di mana kita mati, dan kita mati tengah buat apa, dan sebab apa, Allah dah tentukan dah kematian kita. Ajal, nama dia ajal, iaitu masa kehidupan kita atas dunia ni. Jadi qalu ya ayyuhallazina, orang kafir ketika mana mendengar kalam Allah dibacakan kepada mereka melalui lisan Nabi SAW. Nabi membacakan Quran, wa qalu ya ayyuhallazina nuzila alaihi dzikru innaka lamajnun. Apa depa kata? Orang yang kafir mengatakan, wahai orang-orang yang kepada yang diturunkan Quran. Maknanya apa? Nabi SAW. Dia kata apa? Wahai Muhammad. Dia kata macam itulah. Kan? Wahai orang-orang yang diturunkan kepadanya Quran. Dia kata, wahai orang yang diturunkan kepadanya Quran, innaka lamajnun. Masya Allah. Dia mengatakan Nabi itu gila. Dia kata engkau gila. Dia kata, Masya Allah. Kan? Jadi Nabi SAW memberikan peringatan kepada kaumnya. Wahai kaum, aku sembahlah Allah. Sebab apa? Ketika mana kamu tidak menyembah Allah, mengikutukan bagi Allah Subhanahu wa taala sesuatu di dunia ni, kamu akan masuk neraka. Jadi ada orang komen, ya ayyuhallazina nuzila alaihi dzikr innaka lamajnun. Dia berkata dia pemarah. Jadi kafir Quraisy marah kepada Nabi SAW. Kan? Apa ajak-ajak kami menyembah Tuhan yang satu? Kata Tuhan kami banyak. Kan? Jadi dia pemarah kepada Nabi SAW. Innaka lamajnun. Dia kata Nabi. Dia berkata Nabi itu gila. Masya Allah. Sebab apa? Sebab Nabi SAW mengkhabarkan sesuatu yang tidak boleh diterima oleh akal mereka. Akal mereka menafikan. Sebab tak boleh membayangkan bagaimana akhirat tu. Mereka tak boleh bayangkan bagaimana hari kiamat tu. Mereka tak boleh bayangkan bagaimana hisab tu. Maka mereka semua mengatakan innaka lamajnun. Innaka lamajnun. Masya Allah. Jadi, lau ma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Dia cabar Nabi SAW. Dia kata apa? Mengapa engkau tidak mendatangkan malaikat kepada kami jika engkau termasuk orang yang benar? Dia mintalah yang pelik-pelik. Kan? Sebab apa? Sebab ketika mana dalam hati kita ni rasa anat ni menolak, bangkang. Sifat membangkang, sifat menafikan kebenaran, sifat menafikan yang hak itu hak, yang benar itu benar, dia nafikan. Dia menolak kebenaran itu, maka sesungguhnya walaupun datang kebenaran itu, dia akan memperlekehkannya, memperolok-olokkannya. Dengan permintaan ataupun dengan membuktikan benda yang pelik-pelik. Dia kata apa? Kalau engkau betul, pasal apa tak turun malaikat hantar kepada kami ayat ni? Pasal apa tak malaikat tu cerita kepada kami? Kan? Jadi inilah, dia kata apa? Lau ma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Allah Subhanahu wa taala turunkan satu ayat ataupun ketika mana mereka meminta kepada Nabi, pasal apa tidak turunkan malaikat? Ma nunazzilul malaikata illa bil haqq wa ma kanu idzam munzarin. Kata Allah, kami tidak menurunkan malaikat melainkan dengan kebenaran untuk membawa azab, dan mereka itu ketika itu tidak diberikan penangguhan. Masya Allah. Kalau dah turun malaikat, makna dia apa? Azab Allah tu turun. Ketika mana Rasul, utusan Allah, turun dan memberikan nasihat, basyirah wa nazirah. Dan orang yang bangkang ni, orang yang menolak kebenaran ni tetap menolak dan dia mencabar. Pasal apa tak turun malaikat? Allah kata kalau turun malaikat, malaikat yang turun ni bawa azab. Dah bersedia ke belum? Kan? Malaikat yang turun ni mereka membawa azab. Dan ketika mana Allah takdirkan malaikat turun, kalau dah Allah beri izin malaikat azab ni turun, tak ada tangguh-tangguh dah. Kalau dah turun azab sekali lagi, tak boleh kita nak
nak buat apa dah? Kan? Sebab itulah sebelum turunnya malaikat azab ni, baikilah diri kita. Kan? Yang buat maksiat tu berhentilah buat maksiat. Kan? Yang sentiasa menolak perintah Allah ni berhentilah, kan? Kemudian yang tak semayang tu pilah semayang. Nyembah Allah. Pasal apa? Sebab kalau dah turun malaikat membawa azab ni, tu tak tahu dah mana dia apa. Tak boleh buat apa dah. Sesungguhnya kata Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah Subhanahu wa taala menguatkan kalamnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran. Yang menurunkan Quran ni siapa? Allah. Yang menjaga Quran pun Allah juga. Kan? Kemudian walaqad arsalna min qablika fi syi'il awwalin. Dan sesungguhnya kata Allah beritahu kepada Nabi Muhammad SAW. Untuk apa? Untuk tasliyah nama dia. Untuk menghibur hati Nabi SAW agar Nabi tak sedih ketika mana kaum Rasulullah banyak yang menolaknya. Ketika mana umat Nabi Muhammad banyak yang tolak. Allah kata, walaqad arsalna, sesungguhnya kami telah mengutus beberapa rasul sebelum engkau ya Muhammad kepada umat-umat terdahulu. Ramai juga rasul-rasul terdahulu diutus kepada umatnya. Ketika mana diutus kepada umatnya, apa yang dia berkata? Wa ma ya'tihim mir rasul illa kanu bihi yastahzi'un. Setiap kali diutuskan rasul, diutuskan nabi kepada mereka, mereka mengolok-olok nabi tersebut. Masya Allah, setiap umat. Nabi Nuh, kita tengok Nabi Nuh diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kaumnya. Kaum yang mengolok-olokkan nabinya. Kan? Nabi Nuh berdakwah sehingga nak sampai dah 1000 tahun, 900 tahun Nabi Nuh berdakwah kepada kaumnya, tapi kaumnya memperolok-olokkannya dan tak mau mengikut perintah dan tak mau mengikut hidayah Nabi Nuh. Kan? Dia bertolak Nabi Nuh. Sebab apa? Sebab merasa diri dia hebat, merasa diri dia kuat, merasa diri dia semua ada. Sebab itulah, kan, walaqad arsalna min qablika fi syi'il awwalin. Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada Nabi Muhammad SAW satu kisah. Sesungguhnya apa? Banyak rasul-rasul sebelum ni sama juga seperti kamu ya Muhammad, kata Allah, berhadapan dengan kaum yang tegak, satu kaum yang keras kepala. Dan ketika mana mereka diajak, didakwah kepada mereka, dia bertolak Nabi dan Rasul mereka. Yastahzi'un. Kadzalika naslukuhu fi qulubil mujrimin. Dan begitulah kami memasukkan olok-olok itu ke dalam hati orang-orang berdosa. Orang yang berdosa ni, tuan-tuan, orang yang berdosa ni sentiasa mengolok-olokkan kebaikan. Sebab apa? Sebab sentiasa orang yang berdosa ni, dia tak mau terima kebenaran. Sebab berat kepada dia untuk terima kebenaran. Menjadi beban kepada dia untuk menerima kebenaran tadi. Sebab dosa tu menghalangnya. Dosa dalam hati ni menghalang kebenaran-kebenaran dan hidayah datang kepada dia. Sebab itulah kita diperintahkan untuk istighfar. Agar apa? Agar menghapuskan dosa dalam hati kita. Ketika mana beban dosa dah tak ada dalam hati kita, maka mudah kita terima nasihat dan kebenaran daripada agama. Tapi kalau beban dosa tu dah ada lagi, maka susah kita nak terima agama, terima nasihat dan petunjuk. Dan demikianlah kata Allah, kami masukkan dalam hati mereka tu sifat degil. Olok-olok tadi, sebab apa? Sebab dosa-dosa mereka. Di qulubil mujrimin, di hati orang yang pendosa. Apa natijah dia? Ketika mana Allah masukkan dalam hati orang pendosa ni sifat ketegak, sifat degil, apa natijah dia? La yu'minuna bih. Mereka takkan beriman kepada Allah. Dia takkan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qad khalat sunnatul awwalin. Dan sesungguhnya telah pun berlalu. Sunatullah terhadap orang yang terdahulu. Mana ada apa? Kaum-kaum yang terdahulu ketika mana mereka menolak kebenaran, dia tolak hidayah, dia tolak Rasul, maka turun kepada mereka azab Allah Subhanahu wa taala. Mana ada apa? Qad khalat
min qablikum, mana qad khalat sunnatul awwalin walau fatahna alaihim baban minas sama fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Dan jika kami bukakan kepada mereka salah satu pintu langit, lalu mereka terus-menerus naik ke atasnya, sudah tentu mereka berkata, sesungguhnya pandangan kami yang dikaburkan, bahkan kami adalah orang-orang yang terkena sihir. Jadi kalaulah Allah bukakan pintu langit dan mereka berpusu-pusu masuk ke dalamnya, maka mereka akan mengatakan laula. Dia kata apa? Laqalu innama sukirat absaruna. Dia berkata apa? Pandangan kami disihir. Pandangan kami tidak melihat. Sebab apa? Sebab ketika mana kebenaran itu datang dan dinampakkan dengan jelas, maka mereka menyesalkan kekafiran mereka dulu di dunia. Dia menyesalkan, pasal apa kami dulu kafir, pasal apa kami dulu menolak kebenaran, macam tak percaya, kan? Macam tak percaya. Sebab apa? Sebab kebenaran yang nyata ditolak. Macam tak percaya lah. Pasal apa boleh kami tolak? Pasal apa kami tak boleh beriman kepada Allah? Pasal apa kami memerangi agama Allah? Ini persoalan apa? Macam tak percaya. Macam apa? Macam disihir. Kan? Walhal mereka berbuat atas dunia ni dengan sengaja. Dengan sengaja dan memperturutkan hawa nafsu mereka. Jadi tuan-tuan tak ada. Puan-puan rahmatullah, alhamdulillah, inilah satu pengajaran kepada kita. Jadi selepas kita baca Al-Quranul Karim, kemudian kita membaca pula terjemahan dan makna daripada isi kandungan yang kita baca. Alhamdulillah, moga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita dalam bimbingan hidayah Allah Subhanahu wa taala, dan Allah berikan taufik kepada kita sehingga kita, Allah berikan kurniaan, Allah beri izin dalam berbuat setiap perbuatan kebaikan insya-Allah, hingga kita diberikan balasan dan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ganjaran kebaikan juga. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim.